Okey, cara mudahnya, patuh syariah ni ialah patuh kepada semua suruhan Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita jauhi daripada larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang cara mudahnya lah. Ya, kalau di segi syarikatnya, ialah syarikat itu patuh dalam operasi dan juga produk dia, patuh kepada segala yang Allah suruh dan segala yang Allah larang. Ya, contohnya apa yang Allah larang ialah seperti riba, tipu, produk-produk yang tak patuh syariah, itu kita jauhkan. Yang Allah suruh ialah contohnya kita tunaikan janji syarikat kepada customer, dan kita pastikan produk kita halal, dan kita keluarkan zakat. Contohnya lah.